Assalamualaikum. Adik-adik kau dah tengah dah buat apa tu? So pagi ni kau dah nak buat pulut kuning. Bang Ibrahim pun nak makan pulut kuning. Ni pulut nak kita dah rendam dah dengan lada hitam dan juga halia tau. So lepas dah sekian lama rendam lagu tu rupa dia jadi. Apa tapi ayam dia tu pilempak atau masuk beras pulut kita tu dekat dalam periuk kukui cik oi. Abang Ibrahim ampalah. Dia teringin sangat nak makan pulut kuning dengan sambal ikan talang. Sambal ikan talang tu kau dah buat siap dah. Ni nak buat pulut lah pulut kan. So lepas pada tuang dalam periuk kukui lagu tu kan. Letak dia bagi duduk saigak-saigak lagu tu. Apa simpui buang 2-3 lai daun pandan kan. Hampir benam tengah-tengah dia lagu tu. Baru kita tutup tudung dia. Lepas dah tutup tudung ni, hampa tinggal set lebih kurang 20 minit kukui sampai dia masak lah. Bukan susah mana pun. Senang sangat-sangat nak buat. Tambah-tambah ni nak makan pulut sagi dengan sambal tempe Jawa. Apa nak kata lah cik pecah palo lah. Sedap ni kalau kata hampa tak pernah try. Pakat-pakat lah mai try sayang. Sambal tempe Jawa ni. Jangan risau, jangan takut. Tua muda jantan tino ada gigi, tak ada gigi boleh makan. Percayalah cakap kau dah. So sayang, lepas 20 minit berlalu, nampak dah pulut kita dah masak cantik. Hello kejadian pulut kita ha? Kau dah suka pulut kuning kau dah. So sayang lah ni hampa kena gembok-gembok dia sah. Gembok-gembok dia bagi cantik, bagi helok lagu tu punya rupa. Baru sehari hampa pindah masuk dekat dalam bekas ni. Semua kalau kata gamak dah habis kacau, dah gembok-gembok lawa dah tu, hampa boleh lah pindah masuk dekat dalam bekas. Pasal kita nak serah masuk di dalam tu kita punya santan. Lada hitam biji tu jangan lupa bubuh ni. Pasal setengah orang ni bukan boleh makan sangat pulut-pulut ni kan. Jadi bila ada lada hitam tu bagus lah. Dia tolak lah angin-angin apa lamadan tu. So kau dah bubuh lebih kurang 1 camcah garam dekat dalam kita punya santan ha. 1 kilo santan kau dah pakai hari ni sayang. Oi, 1 kilo santan. Function garam tu kita nak bagi dia lemak lah pulut kita. Lemak main dekat santan tu daripada mana? Daripada garam tu lah nak bagi dia berasa lemak. Kalau kata gamah hampa nak panaskan dulu santan pun tak ada masalah. Nak terus bubuh lagu tu saja buta-buta pun tak ada masalah apa. Janji pulut tu kena hangat-hangat lah. Lepas dah serah masuk santan, hampa kacau-kacau lah ha. Gue-gue dia bagi kena sekata, bagi dia sebati kena dekat pulut kita tu sayang. Sedapnya nampak. Sedapnya nampak. Kau dah ni duk telayak liat daripada tadi je ni. Pulut ni mau kalau kata gamah hampa bukan jenis orang yang suka makan pulut kan. Tak boleh relate lah orang kata. Tapi kalau kata jenis penggemar pulut tu, kalau tengok pulut ni dia mengetak badan-badan ni. So lepas pada gue dengan santan semua elok tu, kita tutup lebih kurang 10 minit. Lepas tu dah boleh makan lah sayang lah. Segoknya rupa pulut kita terletak elok je ha. Kau dah bubuk kuah sambal kau dah sikit. Sambal ikan talang kau dah. Lepas tu ni ha, kau dah nak tuang masuk di dalam tu kita punya sambal tempe Jawa. Nampak dah segok rupa dia, rasa sedap tu sedap habak lah cik oi. Antara ingredients yang ada dekat dalam sambal tempe Jawa ni, ada bawang putih, bawang besar, ikan bilis kering, ada tempe dan juga ada kentang. Tempe tu pula tak ada lah dia potong bertongkang kan. Payah nak makan dengan kerakung ke dah. Dia buat hancur derai lagu tu sedap bahang. Nak makan dengan pulut ke, dengan nasi ke, nak bubur atas mi goreng ke apa ke, semua masuk sayang. Tak ada masalah apa, sedap. Produk seratus-peratus buatan Muslim sayang. Produk orang Melayu kita sedap bahang. Boleh makan tanpa wah-wah. Jangan takut, jangan risau. Hampa kenalah pakat-pakat materai sayang. Sambal tempe Jawa ni sedap yak mak. Rasa dia tak pedas mana. Budak-budak boleh makan. Nak tua-tua meregon pun boleh makan. Tu nampak dah, ada kentang, ada kacang, ada ikan bilis, ada tempe. Semua cukup lengkap. Dia gue sekali dia serah dengan kuah sambal lagu tu. Sedap lah. Udah dok nampak ni. Mokala kata gamak dengan bubuk ni lagi masuk ni. Lagi padu lah orang kata. Kalau dengan roti pun boleh je. Amboi, mungkin darah sungguh lah. Kau udah hang pun. Ni dengan roti pun sedap bahang. Bubuk banyak-banyak lagu tu. Lepat dua pengak. Kut pagi-pagi kalut kan. Hantar anak pergi sekolah. Kau nak pergi kerja lambat. Tak ada nak masak. Tak ada nak breakfast teruk-teruk kan. Hampa makan lagu tu saja pun dah sedap. Kenyang pun kenyang cik oi. So kau udah sure. Kau sangat dekat hampa pakat-pakat lah. Mai beli banyak-banyak buat stok dekat dalam rumah kan. Bila-bila nak makan senang. Pasal dia tahan lama hampa. Tosa dok tunggu-tunggu dah cik. Pakat-pakat lah. Pergi borong cepat ni. Sambal tempe Jawa daripada MSY Food ni sayang. Ogi mau kalau kata gamak hampa tak pakat-pakat matrai. Mau kalau kata berminat tu, pergi tekan dekat beg kuning. Kau dah bubuk beg kuning kat bawah tu, pergi tekan beg kuning cepat.